Jika memastikan selangkah dengan 19 tiba dan seterusnya mengundurkan paham dengan 9-0. Ada perlawanan yang ketiga mereka. Jadi Kedah melakukanlah yang pertama. Yang berjaya dihasilkan sebentar tadi. Sepakan ini di Nabil tak masuk 5-0. Si try yang pertama perhatikan bagaimana skuad kami ini. Jadi masih lagi untuk pasukan Kedah. Mereka berjaya mencuri tumpuan Rahman Abu Sman yang pada ketika ini berjaya melakukan larian untuk membawa bola ke hadapan. Memperolehi line out. Bagaimana helah yang akan mereka lakukan? Terlalu lama. Turnover pula peluang untuk pasukan Kedah sekarang ini. Masa yang diambil terlalu lama menyebabkan pengadil perlawanan terpaksa menghadiahkan taran ke dalam untuk pasukan Kedah. Jadi effort yang dilakukan oleh Nasri terus saja mengembang sebang sana untuk pemain mereka yang berjaya melakukan try yang pertama dalam perlawanan ini. Nasri. Sekan half. Masih lagi Kedah mencari peluang sekarang ini. Masih lagi kawalan yang baik dipamerkan oleh Rahmat. Beliaulah yang menjadi pencetus try yang pertama untuk Kedah. Dan kali ini sokongan yang baik dilakukan larian Ashraf. Jadi peluang turnover untuk pasukan wilayah persekutuan. Pun begitu pemain Kedah berada dalam kedudukan offside. Peluang semula untuk wilayah persekutuan. Menguasai permainan selepas ini berbaki 20 saat yang terakhir. Wilayah memilih untuk melakukan skram. Jadi peluang mereka untuk menyerang selepas ini. Permainan sebenar telah pun ditamatkan. Tetapi bola masih lagi dalam kawasan permainan.
dia memberikan amaran kepada prop bagi pasukan Kedah kerana menarik pemain lawan hingga berpusing tadi. Wilayah persekutuan ke seberang sana. Perhatikan bagaimana Jing yang cuba dilakukan. Menarik. Sidestep dan seterusnya. Masih lagi dalam kawalan pasukan wilayah persekutuan. Jadi peluang terakhir untuk Kedah. Mendapatkan try yang kedua. Berjaya disempurnakan oleh Muhammad Rahmat Abusman. Pemain nombor 4 mereka. Jadi Kedah terus memperkukuhkan kedudukan mereka. 10 mata sekarang ini. Apakah tambahan 2 mata menerusi Nabil Saad akan terus memberikan kelebihan untuk Kedah mengatasi wilayah persekutuan. Conversion mudah untuk Nabil Saad. Jadi tak masuk. Sayang sekali. Jadi kekal 10-0. Kedah mendahului pasukan wilayah persekutuan untuk separuh masa yang pertama. Jadi